Eh, pasal apa buat tak boleh start ni? Aduh, aku dah lambat ni. Alah, macam mana ni? Aku pun. Eh, apa masalah ni? Dah lah, aku tak tahu pasal enjin ni. Aduh, dah lambat ni. Oh, bengkel. Bang. Bang, kereta saya rosak kat sana. Tak tahu kenapa. Tak boleh start. Rosak eh? Dia tak tolong tengok. Oh, ni abang kereta ni bang. Tak tahulah kenapa abang cek-cek dulu. Saya pun dah lambat nak pergi kerja ni bang. Nanti petang saya datang ambil lah eh. Ustaz. Kau start lah tengok macam mana. Start dulu. Tak boleh lah. Tak boleh. Ustaz. Aduh letak kat D. Mana nak start? Ada cari. Ada cari. Bang. Kereta saya dah okey? Dah siap? Dah siap. Ini bil, Kak. Okey, ada 4 benda kita tukar sini, Kak. Okay. Gearbox, 800, bateri baru. Lepas tu, enjin Kak ada leaking. Lepas tu, kita tukar set mirror, Kak. Set mirror kotor. Kena mirror ke? Kena, Kak. Bila dia kotor, nanti dia akan efek dekat enjin Kak tu. So, nanti enjin tu yang tak boleh start. Itu yang ada antara punca pertama. RM1,470. Tapi tak ada cash lah. Kad boleh? Boleh. Fazli, aku kasihanlah dekat ni. Ya Allah, siapa? Kasihannya kat dia. Ini muka memang tak ada rasa ni. Itulah masalahnya. Kita jangan mudah tertipu. Itu yang kita nak ajar pada malam ni sebenarnya. Mangsa ada kat depan kita, malu. Tak nak keluar mangsa? Okey, mangsa kat situ. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Jadi suara kita, hak kita muncul untuk edisi ke 100 lebih, 100 lebih kurang 120 gitulah. 120 dah episod kita membawakan banyak program-program ataupun perincian mengenai kepenggunaan kepada anda. Dan malam ini apa kita nak cerita? Dan malam ini seperti mana yang anda tengok tadi dalam promo suara kita nak cerita berkenaan dengan penipuan bengkel kereta ataupun kita ringkaskan bengkel tipu. Dalam kurunganlah. Sebab ada juga di antara pengusaha-pengusaha bengkel ni, ada yang boleh percaya dan ada yang tak boleh percaya, Syaril. Baik. Okey, untuk memberi lebih kefahaman, sebenarnya kita bukan nak berbicara mengenai bagaimana penipuan, orang kata dari segi teknikal kereta tu, kita tak bercerita mengenai itu. Kita cerita mengenai kalau anda mungkin dah ditipu ataupun merasakan anda tertipu, bagaimana untuk cover balik, untuk buat tuntutan. Betul. Supaya kadang-kadang hak kita ni, orang kita ni dia baik sangat. Tak apalah, kita redha je lah yang dah tipu tu. Mungkin lepas ni kita lebih berjaga-jaga. Betul? Sebenarnya yang dah ditipu tu pun kita boleh ambil balik hak kita. Itulah hak kita. Hak kita tu. Yes. Dan dalam episod kali ini juga, dalam saya Muhammad Haji Mat Syaril, saya sendiri pergi ke bengkel dan, dan juga berjumpa dengan salah seorang mekanik yang profesional. Dia ada ajar tips berkaitan dengan bagaimana caranya untuk kita menjaga kereta. Contohnya, kalau nak tengok minyak hitam tu, tahap dia macam mana, kan? Syaril, kalau kita tengok secara generalnya, kita tahu bahawa perempuan yang macam tak pandai sangat nak jaga kereta. Macam Syaril pula, macam mana? Syaril tahu ke part-part dalam kereta tu, enjin tu apa ke, tahu tak? Kalau sejujurnya, untuk tahu mengenai semua tu tak adalah. Tapi basic-basic tu tahulah. Kalau gear tu, kalau tak kat D tu memanglah tak boleh start. Itu kena faham lah. Tapi kadang-kadang kita suami pun, yang ada isteri, kita kenalah kadang-kadang bolehlah bagi nasihat sikit kat isteri. Jangan isteri tu terlampau mudah. WhatsApp sikit je, telefon terus, bengkel. Dan bengkel datang kena tipu macam adik manis tadi. Sayang betul, kan? Betul. Jadi itulah yang akan kita cuba bawakan perbincangan pada hari ini. Jadi jangan ke mana-mana, duduk depan TV. Betul-betul. Ya betul tu. Dan kepada anda semua, sekali lagi Syaril katakan tadi bahawa kalau ada di antara anda yang ada pelbagai soalan, kemukakan di Facebook kami, Suara Kita Kita. Ataupun anda boleh telefon terus ke studio kami 03-2282-9062 bersama dengan kita punya ahli panel yang telah pun bersedia di hujung sana. Eh, cuba kecilkan balik ni. Apa? Tadi besarkan. Eh, ni dah keluar promo lain ni. Gitu. Lepas tu? Ni. Kat rumah saya tak ada benda ni. Okey, baik. Dah banyak komen? Banyak sebenarnya. Sebab kalau kita tengok tontonan komen di promo ni dah hampir 4,000 orang. 4,000 orang tengok. Jadi anda semua kena hantarkan di Facebook kami Suara Kita Kita. Jadi Syaril, sekarang ini kita nak terus saja ke segmen yang pertama, iaitu hashtag pengguna Syaril. Tajuknya? Ini tajuknya mengenai ubah persepsi. Sebab kita tahu berjuta-juta ringgit dibelanja kerajaan bagi penambahbaikan pengangkutan awam darat sedia ada. Tetapi tahapnya dikatakan masih tidak efisien dan sistematik. Benarkah persepsi ini? Kami bawakan bingkisan ini terlebih dahulu sebelum kita nak berbicara mengenai bengkel tipu. Ya, jom saksikan.
Pengangkutan awam penting dalam kehidupan manusia. Perkhidmatan pengangkutan awam yang baik membolehkan pengguna bergerak dari satu tempat ke satu tempat lain dengan mudah dan selesa. Dalam usaha menambah baik pengangkutan awam di negara ini, kerajaan prihatin menyediakan sistem pengangkutan awam yang mampu memenuhi keperluan rakyat untuk menjadikannya sebagai pilihan utama masyarakat, khususnya penduduk di ibu kota. Berjuta-juta ringgit dibelanjakan oleh kerajaan bagi penambahbaikan pengangkutan awam darat sedia ada. Tetapi tahapnya dikatakan masih tidak efisien dan sistematik. Betulkah persepsi ini? Penambahbaikan itu bukan hanya bermakna bertambahnya jumlah laluan rel, tetapi juga efisiensi daripada segi perkara-perkara lain. Sebagai contoh ya, MRT. MRT 1 akan siap tidak berapa lama lagi dan akan memulakan operasinya. Kalau kita lihat, MRT tidak hanya menjadi rel baru yang akan menyumbang kepada Kuala Lumpur, tetapi MRT akan menyambungkan stesen dengan stesen-stesen perkhidmatan rel yang lain. Ini adalah satu penambahbaikan yang amat ketara yang akan memberi kebaikan bukan hanya kepada penumpang-penumpang MRT tetapi juga kepada penumpang-penumpang rel yang lain. Penambahbaikan ini perlu melalui masa dan perlu melalui proses-proses yang tertentu. Kita harus menerima hakikat bahawa di Malaysia, jalan raya di bandar-bandar besar sudah tidak mampu lagi menampung jumlah kenderaan yang semakin bertambah. Tambahan pula penduduk yang mendiami bandar besar ini sendiri dengan penghijrahan mereka dari kawasan luar bandar. Sungguhpun pelbagai mod pengangkutan didapati di Malaysia, tetapi pengguna jalan raya masih dikekang dengan kesesakan lalu lintas setiap hari terutama pada waktu puncak. Adakah dengan wujudnya Mass Rapid Transit MRT, ia akan memberi persepsi yang berbeza terhadap sistem pengangkutan awam interbandar ini? Di dalam aspek ini, perkhidmatan MRT untuk SBK line ini, Sungai Buloh Kajang ini, akan dioperasikan oleh Rapid Rail Sdn Bhd, iaitu anak syarikat Prasarana. Kita juga telah meletakkan KPI yang tertentu untuk memastikan bahawa perkhidmatan MRT ini memenuhi keperluan dan memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan untuk memastikan kepuasan pelanggan. Baru-baru ini, dua kejadian gangguan perkhidmatan LRT telah menimbulkan rasa tidak puas hati di kalangan pengguna perkhidmatan itu. Malah ada yang mempersoalkan isu keselamatan pengguna yang diminta berjalan di tepi landasan tren. Kecekapan perkhidmatan akan diukur dengan tindak balas yang diterima daripada pengguna. Amatlah penting untuk operator memastikan bahawa perkhidmatan rel tersebut berjalan dengan lancar dan dapat mengurangkan sebarang rungutan daripada pengguna. Kami yakin pihak Rapid Rail dapat belajar daripada apa yang berlaku dan daripada situ pengalaman tersebut akan membantu mereka menjalankan pengoperasian yang lebih baik apabila mereka mengambil alih pengoperasian rel MRT ini nanti. Dan yang keduanya, pihak MRT sendiri mempunyai KPI yang tertentu. Dan kami akan juga melihat ataupun mengawasi servis yang diberikan oleh Rapid Rail untuk memastikan bahawa perkhidmatan yang diberikan kepada penumpang-penumpang MRT adalah sufficient, adalah efisien. Selain menyambungkan dengan perkhidmatan sistem rel-rel yang sedia ada dan perkongsian stesen-stesen di beberapa lokasi tertentu, ruang tapak parking kenderaan di 16 buah stesen MRT juga disediakan. Kebanyakan tempat letak kereta yang terletak di luar kawasan Kuala Lumpur membolehkan penumpang menaiki MRT di kawasan bandar. Mungkinkah pada masa hadapan sistem pengangkutan rel akan menjadi tulang belakang di negara ini, terutama sekali di Lembah Klang? Servis MRT ini, tren MRT ini adalah besar. Setiap kali tren kita berjalan membawa penumpang, dia boleh membawa sekurang-kurangnya 1,000 orang dengan penuh keselesaan. Kerana kapasiti tren kami boleh membawa 1,200 orang untuk setiap tren. Jadi 1,200 orang bermakna
dia boleh mengurangkan banyak kereta di atas jalan raya. Pada satu hari, apabila kami dapat beroperasi sepenuhnya daripada Sungai Buloh ke Kajang nanti, kita boleh membawa kurang lebih 400 ke 440 ribu penumpang di dalam satu hari. Jadi bayangkan berapa banyak kereta yang dapat dikurangkan daripada atas jalan raya. Sebenarnya projek MRT akan dapat membantu memperbaiki persepsi bukan masyarakat tempatan saja, malah orang luar tentang perkhidmatan rel ataupun perkhidmatan pengangkutan di negara ini, terutamanya di Kuala Lumpur. Di masa hadapan ada kemungkinan perkhidmatan seumpama ini akan diperkembangkan ke bandar-bandar besar yang lain di seluruh negara. Okey, baik, itu dia hashtag pengguna. Ini satu perkara, Fazli, yang sangat dinantikan. Yep. Sebab orang kata kalau MRT ni, kalau jajaran di sekitar Kuala Lumpur ni, mungkin ramai kata ada lagi ruang-ruang lain. Mm-hmm. Tapi kalau jajaran yang jauh, macam tadi Sungai Buloh, Kajang, betul, orang yang Sungai Buloh biasa dengan kereta pun dekat setengah jam, sejam nak sampai KL. Bila ada MRT ni, mereka memang sangat-sangat nanti. Betul, wow. Itulah. Tapi tak guna juga kalau misalnya kata MRT ini dah pun dilaksanakan lebih kurang beberapa bulan lagi. Aha. Tetapi kalau sikap pengguna yang masih lagi nak menggunakan kereta, tak guna juga. Kena berubahlah. Kita berubah, try kena berubah juga. Saya tak tahu lah kenapa dia orang suka sangat bawa kereta, Syarif. Walaupun dah tahu kesesakan, tapi still lagi nak bawa kereta. Kenapa tak tukar ni motor ke apa kan? Keselesaan, saya rasa. Susah nak gomel lah. Okay, baik, kita tunggulah saat tu nanti. Okay, baik, jom. Kita nak berbicara mengenai bengkel tipu. Boleh saya mula? Boleh. Okay, baik. Awak pantau dulu keadaan di Facebook. InsyaAllah kita jengah nanti apa yang menarik di sana. Kita ada seorang tetamu yang nak dibawa pada hari ini. Kali pertama tiba ke program kita, iaitu Puan Wan Rufaidah Datuk Haji Wan Omar sebagai pengerusi Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia TTPM KPDNKK. Assalamualaikum Puan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Tribunal, kalau saya tak silap, kita pun episod dah dalam 100 lebih, 120 lebih. Dah banyak kali Tribunal datang. Dan ini sebenarnya peluang untuk kita ingatkan ataupun berkongsi seberapa banyak mungkin manfaat kepada pengguna. Sebabnya ialah ilmu ni nak kena bagi tahu secara berulang-ulang. Kadang-kadang bila dengar sekali, lama-lama tak ingat. Jadi kita nak kena bagi tahu balik. Tapi hari ini Tribunal datang fokus mengenai tuntutan khusus mengenai tajuk kita adalah bengkel tipu. Dan bila kita cakap mengenai bengkel tipu ni, tak larilah daripada alat ganti itu sendiri. Baik, secara awalnya Puan, kalaulah kami ni boleh tahu kaitan Tribunal sendiri dengan bengkel-bengkel yang tipu dan juga mungkin alat-alat ganti yang dipalsukan ini, bagaimana tuntutan-tuntutan mengenai isu ini? Okay, terima kasih. Mungkin saya boleh perkenalkan sedikit latar belakang tentang Tribunal Tuntutan Pengguna itu sendiri. TTPM ataupun Tribunal Tuntutan Pengguna ini adalah satu platform platform medium untuk selain daripada mahkamah, bagi pengguna membawa tuntutan terhadap barangan dan juga perkhidmatan. So antara barangan dan perkhidmatan ni termasuklah juga perkhidmatan daripada bengkel lah, pembaikan, servis selenggara ya. Di TTPM pada tahun 2016 ini, setakat 31 Ogos, kita telah menerima sebanyak 211 kes ya, untuk kes-kes berkenaan tuntutan bengkel dan juga alat ganti yang bagi tuntutan bernilai sebanyak RM887,000. Ya, banyak. Ini baru setengah tahun saja dah RM887,000. Mungkin saya boleh terangkan sikit daripada tahun 2013, kita telah menerima 330 kes. Dengan nilainya 2.3 juta untuk nilai tuntutan. 2014, 399 kes untuk nilainya 1.5 juta. Dan 2015, 301 kes bernilai 1.27 juta. So nampak ya, ini bagi mereka yang telah memfailkan kes-kes tuntutan. Bagi mereka yang tidak memfailkan kes-kes tuntutan, kita tak tahu berapa jumlahnya. Sebab kalau kita tengok angka-angka tu, angka tuntutan tu memanglah agak banyak, tapi angka yang menuntut itu sekadar 200, 100, semacam tak banyak. Kalau kita sepatutnya kalau yang betul-betul ada isu yang datang lebih pada angka ini, saya sebut. Saya rasa ya betul. Tuntutan kita bidang kuasa TTPM hanyalah setakat 25,000 ke bawah. Tapi itulah jumlah kes yang difailkan sekarang agak meningkatlah.
Itu yang jadi kerisauan. So saya amat berterima kasihlah kepada suara kita, hak kita menjemput pihak tribunal supaya kita dapat meningkatkan kesedaran pengguna tentang hak mereka, terutama bila menyelenggara kereta. Okey, baik. Okey, kita bincang juga mengenai mungkin prosesnya. Kadang-kadang kalau mereka yang mungkin ada sedikit pemahaman yang mungkin berada di bandar-bandar, mereka tahu, okey, apabila ada kesalahan, apabila mereka rasa tertipu, ada ruang mereka boleh pergi. Tapi kadang-kadang mereka yang mungkin berada jauh sedikit daripada kawasan bandar, yang mungkin makcik-makcik kita, pakcik-pakcik yang ada di kampung, kadang-kadang ada orang ambil kesempatan terhadap mereka dan juga mereka tak tahu bagaimana untuk mereka dapatkan hak mereka. Prosesnya bagaimana, Puan? Proses. Sekiranya untuk memfailkan di TTPM, boleh pergi ke pejabat TTPM yang berdekatan. Kita ada pejabat TTPM di seluruh Malaysia, ya. Sama ada pergi secara fizikal ya ke pejabat dan dapat khidmat nasihat perundangan tentang sama ada tuntutan itu boleh diterima atau tidak. Okay. Oh, sama ada tuntutan boleh diterima atau tidak. Because kita TTPM, kita hanya mendengar kes-kes di dalam bidang kuasa kami. So sekiranya selain daripada pergi secara ke pejabat TTPM, boleh juga dibuat permohonan ataupun failan melalui online atas talian. Ada cara je lah begitu. Melalui kita ada laman kita di e-tribunal. Yang anda saksikan di skrin ini, inilah laman sesawangnya e-tribunal. Ada borang boleh download secara dalam talian aja. Ya, boleh download talian. Bayaran pun murah, RM5 saja. RM5 satu borang. Ya, borang RM5 saja. And then dia akan terangkanlah cara-cara untuk proseskan borang tersebut, permohonan tersebut. Baik, untuk lebih pemahaman kita, bagaimana kriteria untuk fail tuntutan kita diterima dan juga fail tuntutan kita ditolak? Kriterianya, sewajarnya lihat dulu dalam laman website kami, ciri-ciri tuntutan yang boleh dibenarkan. Kita akan tegang dia. Itu kena tahulah. Ataupun pergi ke pejabat dan kita ada pegawai kita di kaunter. Di sana mereka akan menasihatkan jenis tuntutan yang boleh difailkan. So kita akan terang secara rinci bagaimana cik nak file, bagaimana untuk serahkan tuntutan tersebut kepada pihak yang ditentang, bila tarikh pendengaran, bagaimana diselesaikan dan setelah mendapat keputusan ataupun award daripada tribunal, bagaimana ianya dilaksanakan. Semua ini kita akan terangkanlah dengan pegawai kita yang dilatih, ya, kaki tangan dan pegawai kita di kaunter. Okey, khusus mengenai penipuan bengkel dan juga alat ganti ini, mungkin sekadar pengalaman ataupun tuntutan-tuntutan yang mungkin pernah tribunal laksanakan sebelum ini, mungkin ada contoh-contoh tertentu tak kalau kita boleh kongsikan? Banyak sebenarnya kes. In fact, daripada tadi itu promo. Itu pun salah satu, contoh promo juga kita tadi. Salah satu. Dan selalunya pengguna ni dia bila tidak tahu tentang hak mereka ataupun tidak tahu tentang tanggungjawab dan cara, kan tadi yang promo tadi perempuan kan, dia tak tahu macam mana nak repair kereta sama ada apa yang dibaiki itu betul atau tidak. Sebenarnya kita ada peraturan dan perundangan ya, menetapkan bahawa bengkel kereta hendaklah menyenaraikan dulu apa yang telah didiagnoskan. Senaraikan anggaran kos, sekiranya melibatkan cukai, anggaran masa. Perkara ini perlulah hendak disenaraikan, dimaklumkan kepada pengguna. Dan sekiranya pengguna bersetuju untuk kereta itu direpair ke diselenggara, barulah kerja pelaksanaan pembaikan itu dibuat. So itu hak kita. Sekarang ni daripada segi ilmu, saya rasa tak ada masalah dah. Saya sendiri, saya boleh orang kata tekan saja. Tekan saja kunci, keyboard, telefon, kita boleh dapat ilmu daripada internet, everything. Dan satu lagi, perempuan, sumber kita yang paling dekat, suami. Kita tanya suami kita, abang kita yang biasa dengan kenderaan bermotor ni, rasa-rasa yang rosak ni betul ke enjin ataupun hanya motor daripada bahagian tertentu daripada kenderaan. So kita kena equip ourselves dengan ilmu tu. Ilmu tu penting. Tak adalah kena tipu, side mirror rosak pun disebabkan kita tak hidup. Betul. Kadang-kadang macam contohnya kan, kalau macam bunyi datang daripada tingkap kereta. Kalau kita yang tak tahu ni, kita kata mungkin enjin ke. Mungkin bunyi tu daripada enjin. Sebenarnya it's just daripada tingkap kereta saja bunyi itu. Mungkin tak terletak dengan betul ataupun tingkap tu tak berfungsi. So kita kena tahu ilmu Cik Syaril. Kena tahu. Cik Syaril dah beristeri kan? Dah beranak. Ada tak maklumkan isteri macam mana cara-cara nak repair kereta ke?
Isteri saya dia mudah sikit. Yeah. Kalau rosak je dia telefon saya je. Ah, saya kena uruskan. Itu yang paling mudah. Saya baru nak puji Fazli sebelum ni sebab 2-3 minggu lepas kita ada episod pasal bateri.com. Contohnya kalau bateri rosak, telefon dia datang ke rumah. Kereta isteri saya pula bateri rosak. Saya pun telefon Fazli. Fazli pun minta bagi nombor telefon tu semua dan dia datang. Alhamdulillah. Kadang-kadang ilmu perkongsian kena. Betul. Okey Fazli, jom. Terima kasih Pak. Lupa nak cakap terima kasih. Lepas tak? Jadi sebenarnya kalau anda menutup suara, kita sebenarnya banyak maklumat yang diberikan untuk anda semua. Dan sebenarnya dalam promo itu tadi, kita tahu bahawa promo itu kalau kita tengok sebenarnya ada maksud yang tersirat kan, dalam promo itu. Sebab apa? Sebab kita nak mengajar orang supaya tak tertipu kan. Contohnya macam Puan katakan tadi bahawa kalau kita sebagai pengguna kan, kita kena, walaupun sibuk macam mana Puan, macam tadi kita tengok promo tu yang perempuan tersebut dia terkejar-kejar. Saya dah lambat ni kerja. Sepatutnya walaupun lambat macam mana sekalipun dia harus berhenti kejap. Tanya apa yang rosak kan, minta list, sedarai apa nama yang rosak dan juga anggaran kos kan. Itu paling jangan penting. Kita membuka ruang kepada penipuan tu kan. Itu yang komen tu apa lagi kan. Contohnya kita ini. Tengok Syaril ini Norimi Me ni. Tengok kesian dia kata apa. Kita perempuan mudah tertipu. Dia mengaku itu betul, dia kat ini. Kesian perempuan ni. Tapi tak apa, hidup di belakang lelaki. Betul tak? Lelaki tu yang tak sedar diri, yang ambil kesempatan. Okey, jom kita tengok dekat kita nak tengok komen terawal di atas ni Syaril. Kerok besar, susah sikit ni. Okey, Zlamela ni. Okey, Zlamela kata dekat sini memang mudah pengguna-pengguna ditipu apabila membaiki kenderaan mereka di mana-mana bengkel kereta. Inilah realitinya. Mustahil bahawa setiap pengguna itu mahir dengan enjin kenderaan yang mereka gunakan. Sepatutnya ada badan yang mengenal pasti dahulu apakah kerosakan sesebuah kenderaan itu sebelum dihantar ke bengkel dan juga memeriksa semula kenderaan itu setelah selesai dibaiki. Okey, macam Mayang Sia kata dekat sini, alhamdulillah aku tahulah sikit-sikit pasal bateri kereta, air bateri, cek minyak hitam. Cuma aku ni, Syaril, dia kata aku ni lemah satu je. Part nak tukar tayar kalau pancit tu. Itu yang besar juga kan? Ya, itu yang lemah. Tapi tak apa, sebenarnya kalau untuk mengetahui anda bahawa sekiranya anda telah pun melanggan sesuatu insurans, Syaril, anda telefon insurans tersebut, insyaAllah dia boleh tolong. Towing ke, ada masalah tayar bocor ke, dia akan datang. Itu yang kita tak tahu, Syaril. Mungkin Puan boleh cerita sikit pasal insurans dan sebagainya. Betul. Saya setuju. In fact, kita kan setiap kenderaan, kita perlu diinsuranskan kenderaan kita kan. So sebenarnya lebih mudah kita telefon kepada pihak insurans untuk bertanya, kita laporkan masalah yang kita hadapi. Sekiranya bateri ke tayar pancit kan, kita lapor and then pihak insurans akan hantar kita mekanik yang berdekatan dalam masa yang terdekat. Kalau jadi kita jangan tergesa-gesa sangat. Tahu apa tindakan yang patut dibuat dulu. Jangan tergesa macam tadi yang promo tadi tu kan. Perempuan tu dia in a rush. Sepatutnya dia patut maklum kepada mekanik. Cik, saya hantar kereta ni. Cik, kena pasti dulu apa kerosakan saya. Kemudian telefon saya balik semula. Tanya saya sama ada saya bersetuju atau tidak untuk meneruskan dengan apa pembaikan tersebut. Jadi kita patut tahu hak kita. Kalau kita dealing dengan insurans, memang mudah. Insurans akan hantar authorize apa ni mekanik ke service provider dia kan untuk kepada apa pelanggan dia dalam masa yang terdekat sangat. So sebenarnya kalau kita tak tahu hak kita, itu yang kita ditipu. Betul. Insurans ni bayar-bayar rupanya tak kita guna. Kita bayar rugi, betul. Kan? Satu tahun mungkin beratus ribu. Kenapa tak gunakan kesempatan ni? Kan ada insurans akan bagi stiker. Stiker dalam tu letakkan di cermin kereta. So kita akan tahu ini adalah kontak number yang kita patut hubungi insurans apa kita mengalami masalah. Saya sendiri telah diajar cara untuk menukar tayar. Percaya tak? Semasa saya boleh tukar tayar sendiri pun. Alhamdulillah bapak saya ajar saya. Kami terdiri daripada keluarga kami banyak perempuan daripada anak lelaki. So bapak saya ajar saya. Macam mana nak tukar tayar kalau pancit, macam mana nak tengok tayar apa tu minyak hitam, air cukup tak cukup. So saya belajar seawal 15 tahun. Masa tu tak ada lesen tapi saya dah tahu. So bila kata perempuan sekarang tak berilmu, saya rasa tak patutlah. Perempuan sekarang patut belajar untuk dapat ilmu. Ilmu ni mudah dapat dipuluhi di mana-mana. Internet, buku, tanya boyfriend, suami. Saya harap isteri saya dengar Puan cakap apa ni. Sebab Syaril, kalau kita tengok perempuan kalau dia nak baiki kereta, hilang keayuan itu. Boleh ke macam tu? Tak juga kan? Lagi nampak cantik-cantik apa, takkanlah nak tukar tayar cantik macam tu. Tapi sebenarnya perempuan ni tak apa, dia tahan dia. Lelaki tolonglah. Saya setuju juga. Saya pernah ada insiden. Masa itu waktu bekerja ya. Tayar pancit. Saya dalam berpakaian baju kurung semua. Perlu nak tukar. So apa saya buat ialah saya berdiri kat tepi kereta tu.
dengan ialah mungkin tunjuk ayu sikit ke rasa lemah sikit. Ada orang ada membantu kan? Saya. Yang tu lelaki ah. Lelaki mas, tapi kita pastikan orang yang bantu kita tu ya. Yes, baru nak cakap kadang-kadang nak minta penting. Tolong orang lah sekali kena rompak kau tu. Pastikanlah. Okey baik, banyak lagi yang kita nak tanya puan, baru dua soalan lah. Banyak info kita nak kongsikan. Kita nak berehat seketika Fat. Ya, kita nak berehat seketika. Sekembalinya nanti banyak lagi cerita-cerita berkenaan dengan penipuan bekal kereta yang akan kita bawakan untuk anda semua selepas kita berehat seketika. Ya, kembali lagi dalam suara kita, hak kita pada malam ini. Kita nak bercerita berkenaan dengan penipuan bengkel kereta. Dan kalau ada di antara anda yang mungkin mengalami masalah kerosakan kereta, kalau anda pergi ke mana-mana saja bengkel, pastikan sebenarnya anda yang mana nak menukar barang-barang spare part tu, kena tahu juga barang itu adalah barang yang original. Sebenarnya ada juga, Syaril dan juga Puan. Mungkin Puan pun dah tahu kan. Sebab ada juga setengah bengkel kereta yang menjual barang-barang tiruan. Betul. Dan juga yang palsu lah kan. Terus. Secara terang-terang mereka tidak akan maklum kita lah barang itu barang tiruan. Tetapi mereka akan maklum kita sekiranya barang itu adalah second hand ataupun recondition. Maknanya baik pulih. Ada kalanya pengguna kengkangan daripada segi kewangan, so mereka mungkin tak mampu untuk beli barangan yang apa ni yang tulen ya. Apa maksud saya, barang baru. Okay. So dia akan minta recondition. So tapi dengan syarat pembekal apa tu bengkel tu perlu maklumkan kita bahawa barang itu adalah recondition dan kita sendiri setuju. Ataupun second hand dan kita setuju. Tapi kalau dia tipu memang dia tak akan maklum kita lah. Kita yang kena tipu. Kalau tuntutan-tuntutan mengenai alat ganti tipu ni macam mana tuan? Puan? Sewajarnya kita buat aduan dulu. Kita buat aduan dulu. Buat aduan kepada KPDNKK. Minta bahagian apa? Bahagian pokok kuasa KPDNKK akan siasat dulu. Sama ada barangan yang telah diganti itu adalah barangan ganti apa? Barang ganti tipu, tiruan. Sekiranya ia satu tindakan mungkin jelayah akan diambil terhadap bengkel tersebut. So itu berbeza daripada tuntutan di bawah tribunal. Tuntutan tribunal ni lebih kepada pampasan ganti rugi. Maknanya kita rasakan sepatutnya spare part tu jenis ini, pembekal daripada manufacturer ini, tapi kita telah diberi spare part yang jenis lain, berbeza ataupun kualiti yang rendah. So bila dibawa kes kepada tribunal, tribunal boleh mengarahkan melalui award bahawa bengkel tu menggantikan alat ganti, spare part tu dengan yang original. Boleh kita buat macam tu? Boleh buat macam tu. Okey. Ada pemanggil? Okey, belum lagi. Kita boleh telefon kami. Anda yang mempunyai apa-apa persoalan yang nak ditanyakan kepada Puan, ini pakar yang sesuai untuk anda tanya mengenai pampasan ini. Anda boleh telefon kami di talian 03-2282-9062. Saya nak tanya mengenai jaminan tadi. Contohnya, kadang-kadang orang kita ni bila dia lambat sikit, durasi masa yang tertentu barulah dia nak buat aduan dan juga barulah nak buat pampasan. Jaminan dia, hak tempoh dia macam mana Puan? Bergantung kepada produk itu sendiri. Okey. Sekiranya dia dinyatakan secara tulis ya, dalam kontrak ke invoice ke, dinyatakan tempoh, jadi kita patut membawa tindakan dalam tempoh tersebut. Maknanya kalau kan benda tu ada dalam waranti 3 bulan ataupun 2 bulan. Jadi bila kenderaan tu masih rosak dalam tempoh tersebut atau alat ganti tu rosak dalam tempoh tersebut, kita patut refer balik, rujuk semula kepada bengkel, kata barangan ini adalah dalam waranti, jadi sila repair. Sepatutnya dia kena repair. Itu peruntukan undang-undang perlu direpair. Tetapi sekiranya tidak ada tempoh dinyatakan tentang jaminan ataupun warranty ataupun garanti tersebut, kita memberikan tempoh yang munasabah. Di sini kita tafsirkan munasabah sebagai tempoh 3 bulan. 3 bulan. 3 bulan. Dan sesuatu tindakan hendaklah dibawa ke tribunal dalam tempoh 3 tahun daripada terakrunya tindakan tersebut. Maknanya kalau rosak dalam tahun 2014, Disember, pastikan ianya dibawa dalam masa 3 tahun daripada tarikh tersebut. 3 tahun, okey. Masih lagi boleh didengar oleh tribunal. Sekiranya melepasi 3 tahun, tak bolehlah file kepada tribunal. Yang 3 bulan tadi? Itu saya cakap tentang reasonable apa tempoh yang munasabah. Munasabah 3 bulan. Untuk warranty ataupun guarantee yang diberi. Tapi reasonable-nya sampai 3 tahun. Itu untuk tempoh memfailkan. Tempoh memfailkan sampai 3 tahun. 3 tahun daripada tarikh teraku. Sewajarnya ada ruang lagi sebenarnya. Sewajarnya sekiranya produk itu ataupun perkhidmatan itu masih dalam jaminan,
refer balik, rujuk balik kepada pembekal, penjual. Kita kena rujuk. Orang kita ni kan ambil mudah dan juga tak nak buat. Dan satu lagi, sikap redha. Sikap redha. Tidak ada rezeki. Kita redha tetapi yang penipu tersenyum lebar. Baik, kita ada pemanggil. Kita ada pemanggil di talian pada kita kini. Hello. Hello. Ya, siapa di talian? Nama saya Mr. Ragu Pati. Mr. Panggilan daripada Johor Bahru. Okey, daripada Johor. Okey, baru-baru ni saya perjalanan saya ke Kelang. Okey. Daripada Johor Bahru berhenti di tempat penelitian di Alam Raja. Okey. Lepas tu saya kereta saya jam. Okey. Kerana kelas plate. Okey, dan lepas tu datangnya dua buah kereta. Okey. Mereka katakan kereta awak dah jam. Kami boleh membaiki. Okey. Lepas tu dia cakap tolong ikut dengan kami pergi ke bengkel. Di Senawang. So kami pun, saya pun ikut juga. Pergi ke sana, dia cakap untuk nak baiki ni hanya ambil belanja dalam 1,800 bawah macam tu je. 1,800 so, saya pun percayalah. Okey. Saya kerana dia cakap tu, saya ingatkan saya boleh mampu bayar. So dia juga bagi saya satu kereta. Dia cakap kalau awak tunggu dekat sini pun lama juga. Awak pergilah lepas tu balik, nanti awak ambil balik kereta. Dia, dia bagi pun, kereta untuk gunalah dulu? Dia bagi saya kereta untuk guna. Okay. Saya nak pergi ke Kelang. Lepas tu bila saya, sebelum saya balik, petang itu dia call saya, dia cakap kereta awak belanja you 2,800. Wow, 2,800 so, pula. Okay. Ya, lepas ini saya, lepas saya tengok apa yang dia kata, saya juga dapat dalam Facebook baru-baru ini banyak orang yang kena tipu dekat daerah itu je. Okey, baik. Nah, not only satu orang, bukan saya satu orang. Banyak orang dah kena. Okey. So, end of the day, saya pun terkena tipu juga macam itu. Okey, baik. Tapi dah, so, dah buat tuntutan ke belum? So far, I dah bayar semua. Kerana kereta yang saya pakai itulah kereta syarikat. Okey, baik. Okey, so I got to pay dan saya kena ambil balik kereta itu. Lepas tu saya nasihatlah kepada mereka-mereka yang sedang gunakan jalan itu waktu malam ke siang ke. Baik. Kalau mereka tarikkan kereta anda pergi ke mana, make sure harga itu harga yang tetap. Betul. Jangan lepas you buat, you tak boleh bayar, you tak boleh mampu. Dia cakap tak ada. Baik. Itu je lah nasihat saya. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak, Mr. Ragupati dari Johor. Itu penceritaannya. Yalah, ditipu ke macam mana tu? Nak kata tipu? Tipu tak pasti juga. Tak sebab pasti kalau betul dia tukar alat yang betul tak mungkin ditipu. Tak ditipu. Tapi mungkin harganya mahal. Itulah tadi saya cerita. Sepatutnya kita tahu hak kita sebelum kita repair. Dan hak selepas. Hak sebelum ialah anggaran. Hosting dia, apa jenis barang yang akan ditukar, apa yang didiagnoskan rosak. Dan bila selepasnya adalah actual cost yang kita patut terima. Dalam keadaan tadi, dia ada bagi dua senario. Pertama, banyak ni kata, boleh saya kata lalat ke? Nyamuk tow truck. Saya rasa itu wajarnya dilaporkan kepada pihak polis ataupun bahagian enforcement, bahagian kuasa KPDNKK untuk siasat sekiranya apa yang Cik Ragupati kata dah menjadi satu benda yang lazim kat situ, area situ banyak. Report. Saya rasa patut report dulu. Mungkin dia patut siasat. Daripada segi tuntutan, saya rasa tidak ada masalah. It's just that mungkin kos yang dianggar daripada asal melebihi. Tetapi sekiranya kos tu orang kata memadai, munasabah, dan kita perlu terima. Maknanya kita boleh buat comparison. Mungkin setelah dia repair, dia mengatakan, okey, kita mula-mula diagnose barang ini. Tapi kemudiannya selepas repair, sebenarnya barang ini harganya begini. Kalau kita setuju, Tak ada masalah. Tapi kalau tak setuju? Tak setuju, kita boleh bawa pertikaian tu sebenarnya ke tribunal. Tapi pastikan semua dokumen. Betul, kena ada. Ada kena dokumen sokongan, sokongan tu ada. Tak boleh cakap mulut saja, kena ada bukti. Kita perlu ada bukti. Okey, baik. Kita kira menjawab soalan Cik Ragupati dari Johor tadi. Orang Johor tadi. Betul lah. Kadang-kadang dengan Syaril dan juga Puan, kadang ada juga yang macam baking kereta yang mungkin terdesak kan? Terdesak nak cari duit kan? Sanggup. Dibuat macam tu. Yang contoh yang terdekat yang macam kita tengok sekarang yang pasal paku lah, tabur paku apa semua tu kan. Itu pun jadi satu cerita juga kan. Okey, betul. Tengok sahabat-sahabat kita. Kita tengok dekat sini, ini Puan Azlina ni saya tengok dekat sini dia ceritakan kisahnya ditipu. Saya pun pernah kena tipu di salah sebuah bengkel di Muazzam Shah. Kereta dia accident, kemek dekat bahagian depan tapi
dia buka habis semua enjin dan badan kereta semuanya sekali. Sejak daripada itu kereta saya asyik rosak aje. Okey, dia dah pun habis beribu-ribu ringgit. Katanya itulah dia. Rosaknya kemek tak tahulah kemek macam mana. Kadang-kadang kemek sikit je, tapi orang bingkir kereta duk barai semua sampai enjin pun nak cabutnya. Okey, bagi pendapat saya lah Syaril dan juga Puan, kalau kita misal kata kita ada favorite bengkel, kan? Uh-huh. Saya rasa sepatutnya kita pergi ke bengkel itu je lah. Tapi yang merisaukan kita bahawa kalau kita berlaku di tengah jalan di tempat lain, susah juga kan. Uh-huh. Macam Hairul Azwan Jamaluddin yang kata kat sini. Uh-huh. Ya betul tu. Tu sebab kalau nak hantar aja dekat kedai yang betul-betul bagus. Uh-huh. Dan servis terbaik untuk kereta kita. Kalau saya ni memang tak biasa hantar dekat banyak kedai. Bagi kat satu kedai yang betul-betul dah tahu dah masalah kereta kita. Pendek kata, dah serasi dengan kereta kita. Itu pandangan daripada Hairul Azwan Jamaluddin. Soalan tak ada? Semua soalan tak ada. Banyak yang bagi meluahkan pandangan. Luahkan perasaan. Tapi okay, bagus juga sebenarnya. Kadang-kadang diorang ni luah perasaan tapi diorang tak tuntut pun. Mulai malam ni dah boleh tuntut sebab kena 3 tahun kan? Boleh lagi kan? Yang berlaku 2 tahun lepas pun boleh tuntut lagi. Okay. Pandangan tentang untuk kita pergi kepada service center yang regular memang satu pandangan yang baik. Lebih baik kita ada apa, kita biasakan diri kepada satu service center ataupun bengkel tertentu, kerana bengkel tu akan simpan rekod kita. Kenderaannya rosak apa, betul, apa yang ditukar, dan kita lebih kita lebih tahulah macam mana apa ni perkhidmatan yang diberi. Tapi ada setengah orang kita ni nak mencuba-cuba. Cuba sini dulu murah tak, lepas tu sana pula, lepas tu sana pula. Last kali tak tahu yang mana satu. Betul. Kadang-kadang boleh refer kepada rakan-rakan. Kena buat rujukan. Macam kita beli barang, sekarang kita look at testimonial. Betul, setuju. Testimonial para pembeli, pengguna. So dari situ kita tahu produk tersebut, perkhidmatan tersebut bagus atau tidak. Okey, baik. Okey, sekali lagi kita nak berehat seketika. Selepas ini kembali bersama kami dalam Suara Kita Hak Kita, membincangkan mengenai isu bengkel tipu. Kita ada pemanggil di talian tapi kita akan ambil selepas ini. Ya, kembali lagi dalam Suara Kita Hak Kita pada malam ini. Okey, dan seperti mana yang kita bincangkan di awal tadi, kita nak cerita berkenaan dengan penipuan bengkel kereta. Tadi Syaril kata ada pemanggil yang dah lama dah Syaril ada di talian. Ambil cepat nanti. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa tu di sana tu? Syam dari Melaka. Yeah. Syam dari Melaka. Syam, teruskan. Ada apa-apa masalah ke pasal kereta? Ya, sekarang ni bengkel banyak di merancang setempat. Okey. Jadi risiko kita menghantar pada bengkel-bengkel yang tak tentu menimbulkan masalah pada diri kita lah. Soalan saya telah menghantar kereta saya di bengkel di dekat situ lah. Okey. Bengkel selama 4 hari untuk dibayar bulik. Jadi soalan saya, risiko kita menghantar bengkel-bengkel ni, apa risiko ni? Saya apa? Kita tak tahu apa ke, macam obohan kereta. Kita tak tahu apa benda yang diganti. Berlaku penipuan. Jadi soal saya boleh tak kita buat tuntutan. Contoh, dia tidak menukar kelas plate pun tentu lah. Dia kata dia tukar kelas plate. Jadi, okay, baik. Apakah yang boleh saya lakukan? Betul. Untuk menuntut di mahkamah timbang sara lah. Okey, baik. Perkara-perkara begini yang saya ikut saya hantar ke bengkel selama 3 hari. Baik, apa baik. Baik, terima kasih. Terima kasih Encik Syam dari Melaka. Saya sifatkan soalan ini mengenai keraguan pemilik kenderaan. Contohnya, apabila mereka sampai ke bengkel, ditetapkan oleh orang bengkel, you kena tinggal kereta ni dalam masa 4 hari. Kita pun ragu-ragu. Dalam masa 4 hari ni apa yang dibuat? Contohnya, ditukar benda yang salah. Jadi, hak kita dari sudut itu macam mana, Puan? Kita patut tahu, minta dia bengkel tu senaraikan dulu apa yang dia akan repair baik pulih ke ataupun alat ganti yang akan digunakan. Dan tempoh apa tu untuk repair dalam keadaan mana sabar, tempoh yang reasonable tu, kita tanya dulu. And then sekiranya kita tak bersetuju untuk repair satu bahagian ataupun menggantikan sesuatu alat ganti tu, maklumkan kepada dia. In fact, pastikan sebelum dia memulakan perbaikan tu, call kita dulu. Setiap kali sebelum pembaikan tu berlaku. Okey, dulu dia diagnose katakan ni masalah enjin. Tapi sekarang dia kata bukan saja enjin, timing bell nak kena tukar. Clutch pad nak kena tukar, brake pad nak kena tukar, tukar katakan minyak hitam. Jadi sebenarnya mula-mula daripada enjin. Saya terapkan macam-macam dah. Kita patut tahu. Kalau kita rasa macam tak perlu,
Tak payah. Jangan tukar lagi. Hak kita supaya bagi tahu orang kedai. Tapi risiko juga kepada kita. Maknanya dia hanya akan menukar setakat mana yang diminta oleh kita. So ada risiko kereta tu masih dalam keadaan yang rosak ke lah. Itu risiko dia lah. Tapi kita patut, kadang-kadang kita tak ada duit nak buat full repair. Kita kata, okay, only repair yang mana yang major dulu. Yang saya rasa mungkin boleh di-repair kemudian, masih lagi kenderaan tu masih selamat, boleh dipandu, okay, kita buat kemudian. Kita boleh atur cara kita nak repair kenderaan tu sebenarnya. Tak perlu dibuatkan semua sekali-sekaligus. Tapi know your rights, maklum kepada dia. Sebelum cek repair, sila maklumkan saya dulu. Sebelum tukar, maklumkan saya dulu. Tadi dia kata alat ni telah ditukar apa? Clutch pad eh? Saya tak berapa nak dengar tadi. Dia kata ditukar. Dia tak sepatutnya ditukar, tapi tak ditukar. Sekiranya dia dapat menunjukkan bahawa memang clutch padnya tak ditukar, bawakan tuntutannya kepada dia. Dan sebenarnya hak kita juga untuk dapatkan balik apa yang ditukar tu. Dia supaya patut baru boleh tengok perbezaan. Ini rosak dan ini yang betul. Itu cara yang betul sebenarnya. Baik. Terima kasih puan. Okey, baik. Fazli, kita nak saksikan satu segmen seperti biasalah. Segmen Hemat Najibat. Apa ceritanya hari ini? Okey, seperti mana yang kita katakan di awal tadi, siaran awal pagi. Lamanya suara kita. Pagi tadi kan? Okey, kita nak cerita berkenaan dengan tips penjagaan kereta, Syaril. Yang ni kena tengok betul. Ya, yang telah pun diberitahu oleh mekanik yang profesional. Kalau orang lain tak boleh terima, ini yang pro je yang boleh cerita pasal ni. Okey, jom kita saksikan segmen Hemat dan Jimat. Hai, assalamualaikum dan juga salam sejahtera kepada anda semua penonton setia Suara Kita Hak Kita. Dan untuk minggu ini, kita nak cerita berkenaan dengan kereta. Dan kalau kita dapat saksikan di luar sana tu, ada juga pembina-pembina yang tak ambil pot langsung tentang kereta, khususnya perempuan. Ada yang pergi dekat bekel kereta kan, tinggalkan macam tu je. Lepas nak bayar tu, tengok bil melambung. Sebab apa? Sebab dia tak tahu sangat pasal kereta. Dan untuk kali ini, saya nak mengajar, bukan saya lah, tapi ini abang sebelah saya ni. Tengok sikit. Yoi. Jadi Yoi ni merupakan salah seorang mekanik dekat bengkel ni. Jadi Yoi akan tunjukkan kepada kita benda asas lah. Kita sebagai pengguna harus tahu pasal kereta. Dan saya tidak berdua-duaan. Jadi kena tangkap pula. Saya ditemani oleh ni dia, Ain. Ain seorang perempuan yang mana Ain ni katanya dia tak tahu langsung pasal kereta. Betul Ain eh? Okay, jadi Ain, inilah masanya untuk anda tanya dekat Yoi ni apa yang awak nak tahu pasal kereta. Okay, baik, selalunya kan orang perempuan dia tak alert lah pasal enjin ni semua kan. Macam nak tukar minyak hitam, gearbox lah, bateri, nak tengok macam mana weh. Okay, yang pertama sekali, Yoi mungkin tunjuk kat penonton macam mana caranya untuk kita tengok minyak hitam tu sama ada cukup atau tak. Minyak hitam. Kita cukup yang cukup lah. Dia panas macam mana tu? Dia ada dua. Okay, dua. Kalau panas ni maknanya cukup. Okay. Kalau kurang benda ni maknanya minyak hitam kurang lah. Okay, dia kena minyak hitam, kena bau, kena cukup-cukup dekat ni lah. Kalau dia di bawah yang ni, titik ni? Minyak hitam kurang. Kurang. Jadi sukatan nak tambah tu macam mana pak? Dia tunjuk macam mana? Main suka-suka ni tu ke atau macam mana? Dia buka ni. Tuang sambil sukat lah dekat sini. Tuang sikit. Okay, satu lagi. Kalau nak periksa minyak hitam ni, okay, penonton di luar sana tu nak tahu juga kan. Kalau nak periksa minyak hitam tu, Yoi, sama ada nak hidupkan kereta, matikan ke atau macam mana tu? Nak cek betul-betul tu? Untuk enjin mati. Okay, nak cek minyak hitam ni, tak perlu panaskan enjin tak? Tak perlu. Okay, sebelum start lah. Sebelum start, kena mati. Cek dulu. Okay. Waktu tapi untuk minyak gearbox, ini kena hidup. Oh, tu bezanya. Okey, kalau minyak hitam, enjin tak perlu hidup. Untuk gearbox, kena start enjin. Okey, jom tunjuk dekat penonton untuk cek minyak gearbox pula. Okey, saya pergi start sekejap. Abang tengok. Gear letak kat end. Gear letak kat end. Okey, kalau tadi ada dua lubang, yang ni ada tiga eh. Ini untuk enjin cool. Okey. Kalau waktu hot, dia lebih cool. Alright. Okey, jadi sekarang ni macam mana? Enjin sejuk, dia duduk kat cool, dia okey lah. Okey. Oh, jadi enjin tengah panas, minyak gearbox kena dekat H. Walaupun kalau misalkan enjin dah panas, tapi dia dekat bawah, tu maksud dia minyak gearbox kurang. Jadi itulah dia. Biasanya kalau itu kata gearbox, macam gearbox problem, minyak ni dia akan bau hangit. Oh, minyak? Minyak dia bau hangit. Kalau kita periksa ni, dia bau hangit.
Oh, ni tak ada hangit ni Ain. Kereta awak ni okey lagi. Ha. Ada beza ke bang? Kalau dengan kereta manual. Ha. Kereta manual tak boleh check untuk manual macam ni. Oh, tak boleh. Ha, dia kena check pada bawah. Check pada bawah. Okey, jadi okey, kita dah tengok minyak hitam, minyak gearbox. Yang dekat sini lagi komponen-komponen dekat enjin ni. Apa yang pengguna perlu tahu lagi bang? Filter. Filter. Ah, filter. Kita nak filter pula macam mana? Kotor ke apa ke? Ni tengok macam mana? Filter ni okey tak? Filter ni sepatutnya dua kali servis kena tukar. Oh, dua kali servis kena tukar filter. Dengar tu, Win. Okay. Ni awak berapa kali tukar ni? Tak tahulah. Nampak tak? Itulah perempuan masalah. Dia tak tahu pasal kereta. Okey. Bateri pula macam mana? Sebab kita tahu ada pilihan bateri kering, bateri basah. Jadi yang mana satu bagus bang? Antara dua ni. Bateri basah lah, tahan lama. Bateri basah tahan lama. Kalau tengok dekat sini ni? Bateri kering. Bateri kering. Jadi bateri kering tak memerlukan air lah kan? Tak. Okey, jadi bateri kereta ni berapa lama masa untuk ketahanan sesuatu kereta ni? Dia ikut kalau bateri lah. Mungkin setahun. Setahun. Tak kurang tahun setahun lah. Bang, nak tanya juga Ain eh. Mungkin Ain boleh ambil info juga. Bagaimanakah untuk kita mengetahui kalau kita punya bateri kereta, bateri kereta kita tu macam dah nak hujung-hujung, dah nak kong? Dia tengok kepada bateri lah bang. Kalau bateri ni macam ni pun dia akan lebih start pun susah nak. Dia punya makan bin mekaran cas tak pun nak betul. Elok ni cukup kepala bateri. Kepala ni bang? Sebab ada juga, dia macam ada simptom-simptom yang saya tahu. Selalunya kalau kan kita dah set radio kan, radio kita hilang. Tu semua hilang. Betul-betul. Itu salah satu punca kan simptom dia. Itu salah satu simptom lah kalau nak kena tukar bateri. Okey, yang dekat sini part dah habis tuan. Ini kalau basic kita sebagai pengguna yang ada kereta dekat rumah boleh buat macam ni lah. Tapi kalau macam kata yang benda-benda berat kena bawa jumpa abang ni lah, abang Yoi. Okey, satu lagi Ain, nak tanya pasal power dingin lah tadi. Kadang power dingin kita bang tak setuju. Kalau kita ni nak sebelum bawa ke bengkel, ada tak cara yang mudah lah untuk kita nak adjust dia sebelum bawa ke bengkel? Kalau kata nak tengok pada gas ada tak ada, tengok gas tengok kat sini untuk on. Tapi kita kalau kita tak ada alat nak tahu ada gas ke tak ada gas macam mana? Dia boleh tengok manual kat sini. Ada manual macam mana? Abang buka ikon. Buka ikon. Okay, kita buka ikon pula. Dia kalau ada ikon, dia ada gas, dia akan nampak tu. Ada tak? Oh, nampak. Nampak tak? Nak berjalan eh? Tadi tak berjalan eh? Dia kalau gas kurang, sini kita akan nampak dia sikit-sikit je lalu. Oh, yang ni kira macam mana bang? Gas ni okey tak? Yang ni gas okey. Kalau kata angin kat dalam tak kuat, dia ada filter. Oh. Cerita pasal filter. Okay, sini Ain. Cerita pasal filter ni. Boleh tak Yoi tunjuk dekat penonton di rumah tu macam mana cara untuk kita membersihkan filter? Boleh. Okay, jom. Kita jelas. So, macam mana keadaan filter ni? Ni boleh tukar ni. Oh, kena tukar? Tak boleh bersihkan? So, macam ni bersih boleh lah. Tapi kita elok ni tukar lah kalau macam ni. Yoi, tadi kita dah tengok Yoi dah bersihkan filter ni Ain. Yoi kata sebenarnya ini dah patut kena tukar. Tapi disebabkan Ain tak cukup duit. Terpaksa lah kita cuci. Okey, jadi walaupun dah cuci masih lagi boleh pakai Yoi eh. Tapi dalam masa berapa lama yang boleh pakai lagi kalau dah cuci ni? Mungkin dalam sebulan dua lagi lah. Sebulan dua lagi Ain. Jadi ia akan mempengaruhi kesejukan aircon ke kalau kita tak tukar filter ini, ni? Ini angin tak kuat. Angin tak kuat. Sejuk tetap sejuk lah. Sejuk pun kurang. Sebab angin tak kuat kan dia keluar. Cuaca lapai. Kalau panas sangat tak sejuk lah. Yelah. Okey, dan jadi kepada anda semua di luar sana. Kan anda dah tengok dah cara-caranya Ain macam mana tadi untuk kita. Periksa apa yang pertama? Minyak hitam. Okey, yang kedua? Gearbox. Yang ketiga? Bateri. Yang keempat? Aircon filter. Jadi ada empat perkara asas yang perlu kita tahu pasal kereta. Memang banyak lagi yang ini tapi kita tak cukup masa lagi ni sebab perbincangan di studio masih lagi harus diteruskan. Jadi kepada anda semua yang mana ada kereta tu, kena faham pasal kereta, tahu macam mana cara untuk kita nak cuci ni ke kan, nak kena tukar ke apa. Jangan sewenang-wenangnya pergi ke bengkel kan, tinggal macam tu je, takut kena tipu nanti. Okay, alright, kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Okay Syaril, wow. Tahu tak dengan ceritanya yang Ain tadi tu, dia dah buka bengkel tau.
dia dah pandai lah beritahu ke orang. Tapi semua banyak ilmu yang kita tahu kan. Contohnya macam itulah. Ada bengkel yang baik, yang jujur, dia tengok contohnya yang filter aircon tadi. Betul, kan. Ini yang rosak, ini yang baru. Kalau tak cukup duit contohnya, kita boleh bersih lagi buat masa ni. Dia tak adalah cakap, ini dah rosak tak boleh guna langsung dah ni. Ada sebenarnya alternatif kan. Betul. Harapnya banyaklah bengkel-bengkel yang macam abang tadi. Terima kasih abang tadi kerana Yoi sudi bagi banyak maklumat untuk kita. Puan, tengok tadi macam mana? Sebelum kereta kita rosak, saya galakkan servis kereta kita berkala. Patutnya maknanya kereta tu, kita patut tahu macam kereta baru memang dah ada berjadual cara pada servis berkala. Tapi kereta yang dah lebih kepada tempoh yang ada waranti tu, servis kereta dalam keadaan apa tu berkala, macam timing belt patutnya ditukar selepas 85 km. Pastikan aircon tu dalam keadaan baik, ada gasnya, ada airnya, semak semua-semua tu. Ilmu penting, dapat ilmu daripada mana-mana saja sumber. Daripada internet, daripada kawan-kawan, daripada membaca buku, bertanya orang. Daripada mana-mana sumber anda, equipkan yourself dengan ilmu tu. Baru tahu kan senang. So sekarang ni tak ada no reason mengatakan perempuan tak tahu tentang cara nak repair kereta. Itu yang penting Fazli tu. Fazli yang cakap tadi bukan saya. Itulah Cik Fazli. Salah tu Cik Fazli. Diskriminasi tu kepada kaum wanita tu. Sebab kita ada tau mekanik perempuan juga. Silap lah. Engineer pun ada. Auto engineer kan. Automotive engineer perempuan. So basically tahu hak anda. Jangan mudah sangat tertarik apa ni dengan package yang dikemukakan oleh bengkel-bengkel. Kadang-kadang kita tak tahu. Betul. Tanya orang. Bertanya tentang testimonial. Rujuk kepada apa ni apa-apa bahan lah yang boleh untuk kita tahu what is the harga yang patutan, apa yang patut ditukar. Dan sekiranya kita rasa kita diterperangkap, ditipu, buat laporan kepada KPDNKK. Dan kemudian susuli dengan tuntutan. Sekiranya boleh ditutup, susuli dengan tuntutan di TTPM, di tribunal. Apa faedah kalau mereka mungkin menang tuntutan itu? Adakah soalan mudahnya, bagaimana urusan selepas menang tuntutan itu dengan bengkel tu? Adakah arahan daripada pihak kementerian mewajibkan bengkel itu dikenakan tindakan ke ataupun macam mana tu? Okey, daripada tribunal kita boleh selalunya untuk kes-kes bengkel kerosakan kereta semua ni, kita the first thing kita akan minta untuk direpairkan. Balik semula. Siapa yang arah tu? Tribunal akan arahkan memberikan bengkel satu keputusan mengatakan okey kenderaan ni hendaklah dibaik pulih dalam masa 14 hari mungkin daripada tarikh award ataupun alat ganti itu perlu ditukarkan kepada alat ganti baru ataupun diberikan papasan untuk nilai tertentu. Maknanya nilai tertentu tu berdasarkan apa tu kos yang kita actual cost lah yang kita bayar kepada bengkel tersebut. Kalau bengkel tak nak, Kalau dia tidak mematuh arahan tribunal itu, ianya menjadikan satu kesalahan jenayah, iaitu ketidakpematuhan award tribunal, iaitu dan tindakan tribunal tindakan jenayah pula lah. Ini tertakluk kepada semua bengkel, bukan bengkel yang mungkin yang besar saja. Bengkel-bengkel semua. Bengkel-bengkel mana pun kalau diberi arahan oleh tribunal wajib mematuhinya. Sekiranya ianya adalah pihak kepada tuntutan tersebut. Maknanya kalau ditarik sebagai pihak kepada tuntutan, dia perlu hendaklah mematuhi keputusan tribunal ataupun arahan tribunal tersebut. Okey, jadi anda semua rakyat Malaysia ingat 3 tahun jarak untuk membolehkan kita buat tuntutan daripada tarikh kita baiki kenderaan tu. Daripada tarikh terakunya. Tarikh terakunya. Dia, apa tu masalah tersebutlah. Tarikh terakunya dalam tuntutan masa tersebut, 3 tahun. Untuk jumlah 25,000 ke bawah. Jumlah 25,000 ke bawah ya, baru. Ya, bagi nilai dia 25,000. Okey, baik. Itu yang kita kena faham. Akhir sekali puan, apa nasihat khusus ataupun orang kata ialah cara-cara yang paling senanglah untuk berhubung dengan tribunal. Boleh. Tribunal ni mesra Mesra, kita mesra mesra kepada tengok pengerusinya pun mesra. Jadi saya kira tuntutan tu mudah sebenarnya. InsyaAllah kita bagi the best service lah. So apa ni, boleh lawati website kami di ttpm.kpdnkk.gov.my ataupun talian bebas tol kami 1-800-88-9811. Waktu operasi hanya waktu kerja untuk waktu talian kerja, ni. Ataupun talian tol untuk KPDNKK e-aduan iaitu 1-800-88-6800. So
talian e-aduan. Okey, baik. Kalau tak ingat nombor telefon tadi, jangan lupa ataupun tak apa, anda boleh ke ttpm.kpdnkk.gov.my. Okey, Fah. Pernah tuntut apa-apa ke? Saya buat masa sekarang tak ada lagi. Tapi Syaril, ada MC nak ambil kesempatan ni, Syaril. Nak beritahu dekat penonton di luar sana tu, nak cerita pasal kemalangan, Syaril. Khususnya kawan-kawan Hawa ni. Okay. Kalau ada kemalangan, jangan kita gelabah. Sebab apa? Takut tow truck datang semua. Jangan kita nak terus tanda tangan. Itu paling penting, Puan, kan? Itu paling penting. Bawa dulu ke balai polis, baru kita boleh settle everything. Ataupun telefon insurans kita. Telefon insurans kita. Paling senang. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak, Puan. Sudi bersama kami. Satu ilmu yang sangat banyak kita dapat hari ini sebenarnya. Bukan perempuan saja. Kita pun. Kita pun. Laki pun sama, kan? Okey, baik. Okey, baik. InsyaAllah minggu depan kita akan kembali untuk tajuk lain pula. Tajuk minggu depan tak pasti lagi. Tak pasti lagi. Kita akan cuba cari tajuk-tajuk yang sangat sesuai untuk pemahaman kita dan juga ilmu kita bersama. Inilah suara kita, hak kita. Ya, dan anda boleh lihat kami punya episod hari ini dan juga sebelum ini di mana? YouTube? Ya, kita ada MyClick dan juga kita ada YouTube. Anda boleh type Berita Nasional, Berita Nasional RTM, Jarak Rasmi. Itu semua berita, program-program Bual Bicara di TV1 kita muat naik dalam tu dan juga anda boleh muat turun. Okey. Dan sampai kita jumpa lagi insyaAllah minggu depan dengan tajuk yang lain pula. Saya Fazli. Saya Syarif Salamuddin. Suara kita, hak kita. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih banyak, Puan. Alhamdulillah.